Assalamualaikum. Hari ni Cik Dan nak buat udon black pepper goreng. Mula-mula kita perlukan daging. Ikutlah berapa banyak daging nak letak. Kemudian kita perlukan capsicum. Kita nak pakai dua warna supaya nampak meriah. Kita besar-besar macam ni. Paling penting ialah shiitake mushroom. Okey, buang dia punya ni, keras lah dia punya bawah dia ni. Kemudian kita perlukan satu bawang Holland. Macam mana gunakan oyster sauce. Okey. Kicap manis. Okay. Black pepper. Sedikit garam dan gula dah. Itu je. Simple. Okey, untuk udon ni, Cik Nak guna ni. Boleh dapat dekat Tesco eh. Okey, untuk gunakan dia, kita boil dia seketika. Cik Nak buka. Dalam dia macam ni lah, dia ada tiga. Ada tiga pack. Okey, air dah boil. So, kita masukkanlah. Okey. Ni dah, macam ni dah okey lah ni. Sebenarnya dua je, jangan lama-lama, okey? Tutup dia. Kita boleh toastkan dia. Masukkan bawang Holland tadi. Bawang putih. Masukkan lagi. Okey. Letakkan sos black pepper dalam satu sisi besar. Black pepper pula. Sorry. Masukkan oyster sauce. Masukkan oyster sauce dalam dua sisi besar. Kicap manis. Manis dalam cuci cawan kot. Dia agak-agak lah. Lepas tu, letakkan banyak-banyak black pepper. Letakkan sedikit air. Cik Nak akan letak sedikit garam dalam satu cubit kecil. Okey. Masukkan shiitake mushroom. Masukkan capsicum. Saya suka capsicum, tak banyak. Kalau ada yang nak letak sayur, letaklah. Cik Nak suka macam ni je. Dah memadai sedap.
Okey. Kita tak nak tekstur kita masak sangat, bagi dia crunch crunch. So, Cik Na akan masukkan udon mie tadi. Yang rebus tu. Dan Cik Na suka campurkan dengan sedikit spaghetti. Dia macam dia ada texture yang wah, ada udon, ada mie kecil, mie kurus gitu kan. So, Cik Na masukkan spaghetti yang Cik Na rebus. Dan voila, dah siap. Kita tinggal stir dan fry, stir fry dia. Baukan dia. Okey. Ya Allah, dah siap dah. Mari kita rasa sikit. Ya Allah, pedapnya. Takutlah mama memang tunggu ni bagus. Tapi dia ada yang dunia. Muka dia musnah. Terbakar. Dijilat api neraka. Okey, dia udon black pepper beef. Ni sedap, simple dan mudah, senang dan cepat.